sabda Rasulullah SAW yang ringkas tapi mengandungi makna dan hikmah yang seluas-luasnya dan sangat berkaitan dengan ilmu dan amalan tasawuf, ilmu dan amalan tarekat. Rasulullah SAW bersabda, ana a'rafukum billah wa asuddakum khawfan minhu wa la adri ma yaf'alu bi wa la bikum. Aku adalah orang yang paling kenal Allah di kalangan kamu, dan aku adalah orang yang paling takutkan Allah di kalangan kamu. Aku tak tahu apakah yang Allah akan lakukan ke atas diriku sekarang dan akan datang, di dunia dan di akhirat. Dan begitulah juga aku tak tahu apakah yang Allah akan lakukan ke atas diri kamu sekarang dan akan datang, di dunia dan di akhirat. Hadis Nabi Muhammad SAW ini, pertama sekali kita bertemulah dengan kalimah ma'rifah. Arab, ana a'rafukum billah, aku adalah orang yang paling kenal Allah di kalangan kamu. Maknanya Nabi Muhammad SAW itu adalah manusia yang paling banyak dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah. Karena itulah kesan daripada ma'rifatullah yang sebaik-baiknya, maka Nabi menjadi orang paling takut kepada Allah. Bila Nabi menjadi orang yang paling takut kepada Allah, maka Nabi menjadi orang di manusia yang paling taat kepada Allah. Tak ada manusia lain yang lebih taat berbanding dengan Nabi Muhammad SAW. Ketiganya, Nabi menyebutkan wala adri ma yaf'alu bi wala bikum. Aku tak tahu apakah yang Allah akan lakukan ke atas diriku sekarang akan datang, dunia, di akhirat dan di akhirat. Begitu juga kamu, aku tak tahu macam mana nasib kamu. Aku tak tahu nasib kamu sekarang, akan datang pun lagi tak tahu, di dunia tak tahu, di akhirat tak tahu. Apa saja Allah boleh lakukan ke atas diriku dan ke atas diri kamu. Yang ketiga ini menunjukkan bahawa Nabi Muhammad SAW benar-benar hatinya bergantung kepada sifat-sifat rububiyah Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang disebut sebagai sifat roja. Jadi oleh kerana Nabi Muhammad SAW dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah yang paling unggul, maka Nabi Muhammad paling takut, paling taat, dan hatinya juga betul-betul bergantung kepada Allah sepenuhnya, tidak bergantung kepada yang lain. Sepatutnya kalau Nabi ingatkan dirinya seorang Nabi dan Rasul, ingatkan dirinya seorang manusia, ketua Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul, makhluk yang paling baik, yang paling dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala,
dan dikasihi oleh umatnya. Kalau Nabi ingatkan kedudukan itu, tentulah Nabi senang hati. Tapi sebaliknya Nabi tidak senang hati. Kenapa? Beliau memandang Allah Subhanahu wa ta'ala, atau dengan lain kata, hati Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam benar-benar bergantung kepada sifat-sifat kesempurnaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah yang disebutkan, selalu disebutkan dan selalu kita ingatkan sebagai sifat raja. Jadi kita nampak apabila Nabi dikurniakan makrifah sebaik-baik makrifah, maka hati Nabi paling takut kepada Allah dan paling menyerah kepada urusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada sifat khauf dan sifat raja yang sempurna. Nabi tidak bergantung pada kedudukannya, Nabi tidak bergantung pada amalannya, Nabi tidak bergantung pada janji-janji Allah Subhanahu wa ta'ala, tapi Nabi tetap bergantung pada Allah. Berasa kaya dengan Allah, tidak berasa kaya dengan kebaikan yang telah dibuat sepanjang hidupnya. Inilah di antara tujuan yang utama bila kita belajar ilmu tasawuf, beramal dengan ilmu tarekat, atau mana-mana salah satu tarekat orang-orang sufi. Tariqatun minat turki sufiyah. Ibnu Athilah dalam kitabnya Hikam pernah menyebutkan, idza razaqaka at-ta'ata wal ghina bihi anha fa'lam annahu qad asbagha 'alaika ni'amahu zahiratan wa batinatan. Apabila Allah Subhanahu wa ta'ala telah kurniakan kepada anda pada zahir taat sebenar-benar taat, sentiasa melakukan apa yang diperintah, meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah, karena takutkan Allah Subhanahu wa ta'ala, dan pada batin berasa kaya dengan Allah, bergantung dengan Allah, tidak berasa kaya dengan amal, tidak bergantung kepada amal. Itu berarti Allah Subhanahu wa ta'ala telah mengurniakan kepada anda berbagai nikmatnya zahir dan batin dengan sempurna. Ini hikmah ini satu masa dulu sudah saya terangkan, sampai jemu-jemu tuan-tuan dengar, bergilir-gilir masjid sana masjid sini. Tapi mungkin malam ni dah hilang, dah tak ingat. Bila saya sebutkan mungkin ada yang ingat. Jadi kita belajar ilmu tasawuf, beramal dengan salah satu tarekat orang-orang sufi, tujuannya ialah supaya kita ini menjadi seorang hamba Allah yang taat kepada Allah, berasa takut kepada Allah. Rasa takut itulah yang menurunkan kita taat, dan di samping itu hati kita semata-mata bergantung kepada Allah, kerana Allah lah pelindung kita, Allah lah pengurus kita, Allah lah yang memenuhi segala keperluan kita, Allah lah yang saja yang menjauhkan segala mudarat, yang mendatangkan segala manfaat. Jadi apabila kita bergantung kepada Allah, ini berarti ada sifat roja, sifat khauf ada, sifat roja ada. Dua sifat yang menjadikan
seseorang mukmin itu hidupnya dalam sebaik-baik hidup. Hidupnya sebaik-baik hidup kerana rasa takutnya kepada Allah yang mendorongkan dia taat, dengan rasa pergantungan hatinya kepada Allah seimbang. Bila seimbang, maka kita barulah dapat berjalan dengan betul.